appreciation for you making the time to be with us here as we celebrate and honor all our beloved teachers. Another special guest we would like to acknowledge is Yang Kebahagia Datin Kathleen Yeo. Yang Kebahagia, thank you for being with us here today. Majlis diteruskan dengan ucapan dari kalian, Pemimpin Sekolah Menengah Kebangsaan Asuka, Puan Hong Min Wah, dipersilakan. Yang dimuliakan saudari pengacara majlis, Yang Berbahagia Datin Paduka, Sister Enderai, Pengerusi Lembaga Pengelola Sekolah, Yang Berbahagia Datin Kathleen Yeo, Yang Ketua PIDG, Yang Berusaha Puan Teresa Chan, Pengerusi Alumni Asunta, Yang Berusaha Puan Azia, Naik YDP PIDG, AJK PIDG Alumni, para pentadbir, guru-guru dan pelajar-pelajar yang saya kasihi. Selamat pagi dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Sister Enderai, Datin Kathleen, Puan Teresa, Puan Azia, tuan-tuan dan puan-puan atas kehadiran pada pagi ini. Terima kasih juga kepada semua pelajar yang hadir pada pagi ini untuk meraihkan Hari Guru Sekolah Menengah Kebangsaan Asuka. I will need girl for the special speech and the poem she read this morning. Thank you everyone for the little gifts and presents that you have given to your teachers. So indeed, this is the day we honor teachers and acknowledge the contributions they make to your lives. Tetapi kita mengambil kesempatan pada hari ini 18 Mei untuk sambutan Hari Guru. Pengiktirafan dan penghormatan yang tinggi kepada kaum guru atas peranan dan tanggungjawab mereka mendidik anak bangsa. Terima kasih saya ucapkan kepada Puan Najis Peter, Pengerusi Kelab Guru, Puan Mani, Ketua Guru Disiplin, Lembaga Pengawas kerana merancangkan program untuk hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian dan pelajar-pelajar yang saya kasihi, tema hari ini seperti dimaklumkan ialah Guru Pembela Negara Bangsa. Jadi saya juga akan sentuh sedikit tentang tema Hari Guru pada tahun ini. Pembelaan negara bangsa adalah amat penting untuk perpaduan negara kita yang berbilang kaum. Dan perpaduan rakyat, perpaduan anak-anak murid adalah amat penting untuk kemajuan dan pembangunan negara. Dengan tema hari ini iaitu guru dipilih. Ya, kaum guru dipilih untuk memainkan peranan sebagai seorang pembina bangsa negara, bermaksud guru harus memainkan peranan yang aktif untuk memperkukuhkan perpaduan, untuk meningkatkan patriotisme di kalangan pelajar dan untuk membangunkan sumber manusia yang sesuai dengan keperluan negara. Jadi fungsi guru, dan saya berharap bukan fungsi guru-guru asunta bukan semata-mata mengajar supaya pelajar cemerlang dan mendapat banyak A, tetapi fungsi guru ialah untuk melahirkan insan yang patriotik,
negara, supaya anda mempunyai sikap toleransi terhadap kawan-kawan dari berbagai kaum, ya, mempunyai sikap toleransi terhadap kawan-kawan anda di dalam kelas, dan juga memahami kebudayaan kaum lain dan menghormati, hormat menghormati amalan keagamaan rakan-rakan dari berbagai kaum, dan juga cemerlang dalam bidang kerja supaya menyumbang kepada pembangunan negara. Di sekolah Asunta, kita mempunyai pelajar dari kaum Melayu, kaum Cina, kaum India, kaum Sikh dan lain-lain yang bersama-sama belajar, bersama-sama menjalankan kerja kursus amal dan amali, dan bersama-sama menyertai aktiviti sukan persatuan badan beruniform, dan bersama-sama menyertai aktiviti luar bilik darjah seperti gotong royong, karnival. Memang cukup majmuk, ya, sekolah kita memang cukup majmuk. Jadi saya berharap guru menggunakan suasana dan peluang di sekolah Asunta ini untuk menyemaikan perasaan mencintai sekolah, mencintai negara, dan juga mempunyai sikap bersatu padu dan melahirkan modal insan yang berkaliber dan produktif supaya negara kita aman, harmoni dan maju. Oleh kerana pelajar menghabiskan banyak masa di sekolah, ya, anda berada di sekolah kalau sesi pagi 7.30 hingga 1 suku ataupun lebihnya kerana ada aktiviti co-curriculum, dan sesi petang dari tengah hari hingga pukul 7.45. Jadi pelajar-pelajar kita akan dipengaruhi oleh suasana di sekolah. Jadi jika suasana di sekolah tidak aman dan tidak harmoni dan tidak sehat, jadi ia akan mempengaruhi perkembangan pelajar. Tetapi saya amat gembira dan amat berbangga kerana suasana di Asunta ialah suasana yang aman dan harmoni dan vibran, dan ia ialah satu suasana pembelajaran untuk semua. Jadi saya berharap pelajar-pelajar sekalian menerapkan nilai-nilai positif yang ada, ya, di sekolah Asunta. Jadi guru harus mempertingkatkan ilmu. Guru mesti lebih berpengetahuan dan berkaliber. Dan guru mesti mempertingkatkan kemahiran dan komitmen supaya boleh menyemaikan nilai-nilai positif pada pelajar kita, bukan sahaja dalam bilik darjah tetapi di luar bilik darjah. Jadi guru-guru mesti proaktif dan sentiasa memberikan nasihat dan bimbingan kepada pelajar kita supaya memperkukuhkan mindset pelajar mencintai negara, patriotik dan hormat menghormati rakan-rakan di dalam bilik dalam kelas. Dan pelajar-pelajar sekalian, anda juga harus menggunakan masa di sekolah untuk mempertingkat sasya dan kemahiran anda untuk hidup anda. So girls, you must be alert. You must be alert and willing to acquire all the best qualities for yourself while you are in school, and be a wholesome person to face the challenges of society. Nah, dan guru-guru perlulah, ya, menjadi role model kepada pelajar dan masyarakat, dan berjuang untuk membina negara bangsa selaras dengan hasrat One Malaysia Perdana Menteri yang amat berhormat Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak kita. Jadi saya berharap guru-guru Asunta akan terus menjadi pendidik
yang berilmu, bertanggung jawab, berintegrasi, dan penuh kesabaran untuk membina negara bangsa. So something to share with all the teachers, a very simple message that I got from a friend. Birth is the art of life. Beauty is the art of life. Mysteries and risks are part of life. But a teacher is the heart of life.